Dia kata Ada yang kata Haram tak boleh sebab pokok berzikir Kan tak boleh berzikir dan tandas Subhanallah Dulu saya tak minat pokok Saya baru dalam 2 tahun lebih 3 tahun ni Sebab apa Saya fikir-fikir Subhanallah Pokok-pokok ini kita tahu makhluk Allah Boleh jadi asbab Kita buat baik dengan pokok ni Itu mendatangkan rahmat Allah Masya Allah. Sebab buat pokok ni, buat baik dengan pokok, dia tidaklah mendatangkan ujian yang besar kepada hati berbanding buat baik dengan manusia. Sebab kita memang tak mengharap pokok ni balas apa-apa. Ha. Kita tak mengharap pokok ni buat sesuatu pada kita. Maksudnya bila kita belai, kita jaga pokok, kita jaganya seikhlas hati. Dan kita tak mengharapkan balasan apa-apa daripada pokok. Kedua, selamat sikit daripada pasangan riak, takabur, ujuk. Boleh jadi kalau kita buat baik pada manusia, manusia menyebut kebaikan kita, manusia menuliskan kebaikan kita. Lepas tu, manusia puji kita. So, pokok tak puji. Tak adalah, terima kasih, comel lah awak hari ni. Terima kasih, awak ni baik lah, terima kasih. Pokok pula dia tak ada media sosial, nak viral-viral apa yang kita buat pada dia. Contoh lah, ya. Ha. Oh, ada? Oh, nak bagi media sosial. Okay. Subhanallah dan di sana memang ada hadis Nabi berkenaan dengan orang yang menanam pokok. Bahkan ia adalah hadis sahih. Hadis sahih yang Nabi SAW bersabda. Sesungguhnya di syurga kelak ada hamba Allah yang meminta dengan Allah. Dia minta dengan Allah supaya dia nak menanam. Dia nak bercucuk tanam di dalam syurga. Masya Allah. Ini hadis yang sahih. Nabi bisa saya bercerita, ada hamba Allah yang minta dengan Allah nak bercucuk tanam di di, di syurga. Lalu sahabat uh, Rasul Allah pun bertanya, "Kenapa wahai hambaku? Bukankah bukankah segala yang segala-gala di syurga ni sudah ada? Kenapa kamu nak bercucuk tanam lagi? Kamu nak makan apa, buah apa? Apa saja minta je semua ada. Kenapa kamu nak susah payah nak bercucuk tanam?" Lalu uh, hamba Allah ini pun menjawab, "Ya Allah, kerana aku hobiku, minatku di dunia ini. Aku minat ketika di dunia dahulu bertanam. Lalu Allah pun berfirman, maka bercucuk tanamlah kamu di dalam syurga. Namun kelebihannya, dia tanam je pokok anggur, sekelip mata keluar anggur. Dia tanam je orang, sekelip mata keluar orang. Dia tanam je musangking, terus keluar musangking. Masya Allah. Subhanallah. Allahu Akbar. Ya. Yeah. Tuan-tuan, dia Allah sekalian. Betul kita kata seronok kalau ada laman. Dan Alhamdulillah rezeki kami pun dua tahun lebih ni lah ada laman. Tapi saya banyak pergi rumah orang yang tak ada laman pun. Rumah dia cukup-cukup je. Dan saya banyak juga pergi rumah pangsa. Rumah orang-orang asnaf fakir miskin bila kita pergi ziarah rumah flat. Tapi dia tetap usahakan ruang untuk tanam pokok. Tepi lorong tu tapi bukan banyak sangat sampai menghalang laluan orang lah. Lepas tu diusulkan sangkut-sangkut, diusulkan dekat beranda rumah dan ada banyak sebenarnya pokok hidup yang boleh hidup di dalam rumah. Sebab saya dah jawab tadi, hukum pokok di dalam tandas bila air harus tidak jadi makruh dan lagi tak jadi haram. Minta maaf, itu dari sudut hukum saya jawab. Walaupun kita berhujah pokok tu kan zikrullah, jadi janganlah letak dalam tandas. Dalam tanda saya pun ada pokok hidup. Dalam rumah pun saya letak pokok hidup. Pergi je nursery, tanya ada tak pokok hidup. Yang boleh hidup di dalam rumah. Memang ada. Dia perlukan, dia dapat cahaya lampu pun dah boleh. Tapi rumah kita kan, cahaya matahari sebenarnya masuk juga sikit-sikit. Walaupun si sipi, sipi Alhamdulillah, beberapa pokok yang saya beli, saya cakap bukan mahal pun. Ada RM10 kan ada RM5 Saya nak pokok yang dalam rumah Dia pun kata ok ini pilihan dalam rumah Dapat cahaya minimum pun tak apa Tapi dengan cahaya lampu pun dia boleh hidup Subhanallah Ya subhan tanam pandan dalam pasu aja Ok lah pandan pun pokok Dia pun berzikir Masya Allah uh, Sebab itu saya juga latihan anak-anak Dia pilih pokok masing-masing dan dia jaga pokok masing-masing Masya Allah Kita boleh bawa anak Ujung minggu ni ke nursery Pilih seorang Pokok masing-masing Lepas tu kita bagi tanggungjawab Dia jaga So Petang dia siram Pokok dia je dia jaga tak Takpelah Kongkuannya Kau dia ada connection Bukan hanya dengan manusia Tapi dengan pokok Lepas tu Kita menanam keyakinan Kepadanya Kita bacakan firman Allah Kita baca tadi Seluruh makhluk Berzikir memuji Allah Halau serangga macam ni tadi isu pun nyamuk ke apa. Tak ada banyak solution untuk halau serangga-serangga macam ni. Tak ada isu pun nyamuk ke apa. Masya-Allah mak syurga. Jadi bayangkan antara penghuni syurga adalah dikelangan mereka yang suka menanam pokok. Dan bila saya baca hadis ni, saya rasa macam saya nak saya nak tanam pokok. Saya tak nak ada alasan tak sempat, nanti pokok mati, pokok ni kena orang tanam sejuk, tangan sejuk, tangan saya panas. Kalau tangan panas, pokok asyik mati tak. Tak ada kaitan. Tak ada kaitan. Subhanallah. Sebab mak saya daripada kecil kami dilatih tanam pokok. Lepas tu mak ayah saya memang sangat suka pokok. Sampai arwah ayah ni beli satu tanah khas dalam hutan sebab nak berkebun je. Sebab kat rumah dah tak ada kawasan. Kalau kamu datang rumah kami kat Kampung Batu penuh dengan pokok kan. Mak tu daripada dulu. Memang petang-petang siang pokok, latih anak-anak dengan pokok. Subhanallah. Allahu Akbar. Jadi tuan-puan di mati Allah sekalian, saya nak bacakan satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda. Ini hadis riwayat Tirmizi. Laqad kunna naqulu at-ta'ama ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu nasma tasbih taam Ini sangat luar biasa dik. Meh kita dengar apa hadis Nabi ni. Ah ha, subhan hadis sahabat Nabi. Ini pada Abdullah radhiyallahu anhu radhiyallahu anhu berkata. Sesungguhnya ketika kami menjamu selera bersama Nabi lalu kami mendengar makanan itu bertasbih. Ha. Huh. Awak kau dengar makanan bertasbih, makan tak? Lagi kan? Sebahana. <laughs> supaya... Ha, tak jadi. <laughs> bayangkan tapi ini tak berlaku lah pada kita. Ini berlaku ketika sahabat Nabi ini makan bersama dengan Nabi. Nak katanya itu antara mukjizat. Sebenarnya mukjizat Nabi Muhammad beratus tapi kita tidak tahu list. Ada buku yang menghimpunkan mukjizat Nabi Muhammad SAW. Yang kita tahu Al-Quranul Al Karim. Belah bulan. Kan? Yang besar-besar saja. Tapi mukjizat Nabi Muhammad ada beratus. Tak saya dua ratus lebih ke tiga ratus lebih. Subhanallah. Allahu Akbar. Jadi muslimin muslimat di mata Allah sekalian. Kesimpulannya adalah harus. Jadi tak makro apatah lagi haram. Hari itu saya pergi satu masjid. Masjid ni yang paling saya ingat tentang masjid ni adalah tandas dia. Masjid ni memang cantik indah. Tapi yang saya paling ingat tandas dia. Sebab apa? Uh, saya pergi beberapa kali dah masjid ni. Selain daripada saya dijemput ceramah, saya juga uh, suka singgah untuk solat. Saya ingat masjid dia, uh, tandas dia sebab tandas dia kan? dengan pokok, dengan sejuk, dengan bersih. Saya selalu masuk, saya macam ya Allah sebab kita suka pokok. Jadi kita ingat, mana tandas yang eh banyaknya pokok-pokok. Ya Allah cantiknya. Segar jadi tandas tu. Tiba hari tu saya pergi, dah kosong, tak ada pokok. Kosong, semua kosong. Jadi kita terus rasa berbeza. Lepas tu saya pun tanya AJK, kenapa? Kenapa macam dah kosong? tandas ni saya memang suka. Ada banyak pokok. Dia kata Usazah. ada yang kata haram tak boleh sebab pokok berzikir. Kan tak boleh berzikir dan tandas. Ada yang kata tak boleh gini-gini. Jadi dah bergaduh-gaduh sama AJK jadi kami tak nak gaduh. Semua keluarkan pokok. Saya kata harus, boleh. Yang di, yang uh, manusia saja yang mukalaf, yang diharamkan untuk berzikir dalam tandas. Kan sambil mandi Subhanallah Tak boleh Tak boleh Sebab tempat itu tempat yang kotor Ha, Walaupun kata Ustazah tak ada najis Saya dah bersihkan tandas, Tak ada najis Tapi ia tetap tempat yang kotor Dan itu adalah rumahnya Iblis Masya Allah Alhamdulillah Pokok apa? Ikut, ikut, ikutlah pokok apa Boleh je Boleh letak bunga dan tandas, Boleh Saya pun letak Dekat sinki Dalam rumah